Akhbar ringkas selepas sidang DUN ketiga untuk sesi atau untuk penggal ini. Saya rasa kecewa bagi pihak ADUN-ADUN Pembangkang. Kami rasa kecewa kerana rundingan yang dicadang oleh ADUN Skudai bahawa satu jawatan kuasa ditubuhkan di peringkat DUN untuk membincangkan enactment anti-lompat parti telah ditolak. Hasrat kita bukan untuk membelakangi siapa, tetapi hasrat kami ialah untuk supaya persefahaman di antara kerajaan dan pembangkang boleh diwujudkan melalui jawatan kuasa untuk membincangkan enactment yang akan dibentang selepas ini. Undang-undang anti-lompat parti diwujudkan di peringkat pusat melalui persefahaman di antara kerajaan dengan pembangkang. Dan ini adalah semangat yang kami harap boleh bawa di peringkat DUN Johor supaya persefahaman diwujudkan dan kita wujudkan enactment ini bersama. Itu hasrat kita. So itu adalah ulasan ringkas yang saya akan kongsikan, saya dah kongsikan. Selepas ni saya minta saudara Dato' Sri Salahuddin Ayub yang merupakan pengurusi Pakatan Harapan Baru untuk Johor, dan beliau akan memimpin sesi sidang abang ini. Okey. Terima kasih YB Chen Tong, Ketua Pembangkang dan juga rakan-rakan yang berhormat yang hadir dalam sidang akhbar pada pagi ini. Saya dalam sidang akhbar pagi ini hanya untuk secara formaliti ingin menyatakan satu memorandum telah pun ditandatangani oleh kesemua ahli Dewan Undangan Negeri Pakatan Harapan terhadap isu yang berlaku dalam negeri Johor, iaitulah tentang kawal selia sempadan. Dan memorandum ini akan kami serahkan kepada yang berhormat mulia Menteri Kewangan yang akan membentangkan pelanjawan pada 7 hari bulan Oktober ini di Parlimen. Kerana dalam 2 minggu lepas saya rasa saya YB Chen Tong dan juga YB Setulang telah pun membuat satu press conference di pejabat YB Perling. Detailnya saya rasa banyak kawan-kawan reporter telah dapat tentang isi kandungannya. Namun di sini kita merasa begitu penting kesesakan yang berlaku di dua-dua arah, di dua jalan utama ataupun pintu masuk ini semakin kritikal, dan kita mahukan satu penyelesaian once for all, bukannya piecemeal solution, bukan satu pendekatan yang kecil-kecil, tetapi suatu komitmen daripada kerajaan pusat melalui bajet tahun ini sangat penting supaya penubuhan suatu agensi tunggal, satu single agensi mengawal selia pintu masuk kedua-dua ini, sama ada Tambak Johor dan juga pada link yang kedua, kerana terlalu banyak kerenah birokrasi yang berlaku. Dan ini telah pun dibincangkan semenjak Pakatan Harapan mengambil alih kuasa pada 2018, dan Perdana Menteri pada waktu itu telah bersetuju supaya satu tentang kuasa kabinet ditubuhkan dan membincangkan tentang pelaksanaan satu agensi tunggal mengawal selia kedua pintu masuk ini. Dan kita telah menyatakan di sini ada beberapa faktor perkara yang mesti diambil perhatian, iaitu tentang meningkatkan kemampuan pengurusan tenaga kerja, membina laluan pejalan kaki berbumbung di Tambak Johor, menambah mesin pengimbas berkualiti untuk urusan kastam, Malaysian Automated Clearance System MACS, kutipan cas jalan raya RC, pemasangan panel solar di bumbung bangunan CIQ. Ini di antara cadangan-cadangan kandungan penting di dalam memorandum ini yang akan diserahkan kepada Menteri Kewangan mungkin pada hari ini. Kita akan fax ataupun kita akan email, dan saya sendiri akan rakan-rakan ahli parlimen daripada Johor khususnya akan membawa ini atas nama Pakatan Harapan supaya kita bersama-sama membantu menyelesaikan isu pintu masuk negara yang semakin kritikal. Jadi kalau Andrew nak tambah sedikit tentang isu ini. Berkenaan isu ini, memang kalau nak menambah baik pakawal sila sempadan, peruntukan dana yang bercukupi adalah penting. Seperti yang telah digariskan, hari ini kami menggariskan tujuh perkara, di mana semua ini kami rasa cukup penting untuk kerajaan memperuntukkan dana cukup untuk menaik taraf dan menyelesaikan masalah-masalah yang belum selesai lagi. Contohnya seperti laluan pejalan kaki berbumbung di Taman Johor. Cadangan kali ini telah pun banyak diperbincangkan sejak tahun 2018 di peringkat kabinet. Dan saya rasa projek ini perlu diselesaikan, dilaksanakan dengan cepat, kerana beberapa belanja yang akan ditelan adalah sebanyak kurang daripada 50 juta, atau sekitar 40 juta. Dan ini akan kemudahan laluan percuma ini akan merupakan pelengkap kepada kemudahan infrastruktur RTS berbayar yang dijangka akan siap pada 2026. Kemudian dari segi banyak orang mempertikaikan bahawa kaunter ternyata tidak dibuka sepenuhnya semasa waktu puncak. Ini semua kerana adalah faktor ketidakcukupan tenaga kerja. Jadi saya memintalah kepada Kementerian Kewangan supaya membutuhkan dana lebih untuk pihak immigration untuk memantau kesesakan ini, meningkatkan kebolehan tenaga kerja dan bilangan tenaga kerja. Selain itu, contohnya mesin imbas, mesin scanner yang satu adalah menelan 12 juta. Ini adalah satu scanner yang mahal. 12, saya tak tahu harga sekarang sama ada naik atau tidak di secondary, dan kita harapkan supaya sekurang-kurangnya ada 2 scanner yang berfungsi untuk mempercepatkan segala urusan, kerana bilangan lori sekarang telah pun semakin hari semakin bertambah. Kemudian ada satu lagi, saya rasa ini boleh juga ada implikasi kewangan, iaitu dari segi road charge. Kami mencadangkan road charge yang diikuti oleh kerajaan persekutuan, 25% disalurkan kepada kerajaan negeri adalah tidak memenuhi. Kami mencadangkan kurang-kurang 50 ataupun 75% disalurkan kepada kerajaan negeri supaya kerajaan negeri boleh memainkan peranan yang lebih proaktif untuk sama-sama sekali mengawal selia sempadan Malaysia-Singapura yang terletak di Johor. Okay, yang ketiga, the last one adalah kita sangat kecewa pada hari ini. Sudahlah DUN hanya separuh hari. Ini tidak sepatutnya berlaku, kerana bagi saya sangat penting untuk kita di Johor ini membincangkan banyak perkara. Dan yang paling ketara adalah tentang bajet untuk bekalan pembangunan 74 Jabatan Kerja Raya yang memperuntukkan 70,489,000. Ini hanya satu line saja. Tidak ada butiran dan tidak diizinkan untuk kita berbahas. Ini tidak sepatutnya berlaku, kerana ini adalah wang rakyat. Dan kita we don't mind untuk kalau besar pun bajet kita boleh sokong. Contohnya persediaan banjir terhadap berlaku di negeri Johor, dan dalam soalan bertulis kita tentang banjir yang berlaku di Johor, saya tidak nampak juga YB Chen Tong ada soalan dan YB Setulang pun ada soalan. Kita tak nampak ada jawapan bertulis yang konkret daripada Majlis Pertahanan Johor Bahru tentang bagaimana mengatasi masalah banjir yang hari ini bukan musim monsun saja, hujung tahun. 3 jam berlakunya hujan lebat akan berlaku banjir. The last one is di yang Hospital Sultanah sendiri, kita lihat berlakunya banjir. Jadi jawapan ini tidak menunjukkan satu yang komprehensif. Jadi kalau dia minta satu bajet tambahan yang besar pun kita tidak ada masalah untuk sokong. Tetapi yang kita mahu adalah satu pelan tindakan, satu suatu action plan yang konstruktif, yang mesti saya mahu ada suatu perancangan yang teliti daripada Majlis Perubahan Johor Bahru, kerana ini isu besar yang berlaku di Johor Bahru sekarang ini khususnya, dan negeri Johor yang akan menghadapi isu banjir ini. Jadi ini amat kita kesalkan. Okay. Terima kasih. Terima kasih. Okay. I think on the apa memorandum tentang CIQ itu you pun dah ada detail dan boleh dapat sekarang kita punya kopi. Okay. Okay.